sejahtera, nama saya Muhammad Izwan. Demi korang kan, aku dah ada mikrofon dah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Izwan. So, selamat kembali ke channel saya. Terima kasih kerana korang subscribe channel aku. Oh, tak subscribe lagi? Apa ye, subscribe sekarang. Korang subscribe, korang like sekali video ni. Kenapa? Kalau korang rasa video ni sedikit sebanyak beri manfaat kepada korang dan juga dapat membantulah pada masa depan korang. Okay guys, so dalam video ini aku akan ceritakan kepada korang cara-cara yang paling mudah, paling senang untuk korang save storage kepada handphone korang. Tapi disclaimer lah, video ni khas untuk pengguna-pengguna iPhone sahaja. Okay, sebab aku menggunakan iPhone dan aku dapat discover satu trick yang korang boleh save storage kepada iPhone korang. So why not, aku tahu, aku share kepada korang dan korang boleh follow benda ni untuk manfaat korang juga. Right, so cara dia macam mana? Stay tune. Suara ni macam mana? Okey tak? Okey tak? Aku tak nak pula nanti korang komen lagi sekali kata suara tak dengar lah apa semua. Okey guys, so cara dia macam mana? Cara dia sangat mudah dan sangat senang. Tapi sebelum aku ceritakan korang lah cara-cara nak buat dia macam mana, aku nak korang faham dulu satu benda. Sebenarnya tutorial untuk cara nak save storage pada iPhone ni dah banyak dah, dah berlambak dah yang ada dekat dalam YouTube ni. Tapi bagi aku cara ni adalah cara yang paling simple, paling mudah dan juga orang mungkin tak tahu muslihat macam mana. Okay guys, so cara dia macam mana, korang kena tahu dulu. Sebagai contoh lah kan, kita ambil application Twitter. Okay, application Twitter ni kalau korang download dekat App Store, bila korang buka setting, korang buka general dan juga iPhone storage, korang boleh nampak Twitter ni makan space yang banyak. Boleh katakan dalam around below than 100 megabyte sajalah. Okay, so daripada sini kita boleh nampak, walaupun kita nampak 100 MB tu macam tak banyak sangat lah kan. Tapi let's say lah kalau those yang menggunakan iPhone yang hanya 16 GB saja, bagi diorang 100 MB tu pun sangatlah berharga. Okay, jadi cara dia mungkin ada yang akan delete gambar, ada yang akan upload dokumen ke iStorage, dan juga yang paling crucial sekali adalah diorang akan delete application kat dalam iPhone diorang. Tapi apa kata, bukan apa kata, kira macam mana kalau aku bagi tahu korang, sebenarnya korang tak perlu pun nak delete application ni semua. Sebenarnya ada cara lain untuk korang nak savekan storage dengan kekalkan application yang ada dekat dalam handphone korang tu. So cara dia macam mana? Sangat simple, sangat senang. Okay, cara dia macam mana? Cara dia adalah korang buka Safari dan korang visit website Twitter. Basically bila korang buka Safari is a mobile browser tau. So bila korang buka twitter.com, dia akan buka mobile.twitter.com. Dia akan bukakan mobile punya system of Twitter punya application. Dia akan upload ke browser. Okay, jadi cara dia adalah untuk korang tekan button share dekat bawah tu. And bila korang buka browser akan ada ikon dekat bawah tu kan, korang tekan button share dekat situ. Lepas tu korang kena buat apa? Korang akan scroll sikit ke atas, korang akan nampak ada option tertulis add to home screen. Cara dia ni sebenarnya bila korang tekan tu ibaratkan korang bookmark website ni. Tapi kebiasaannya bila dalam komputer korang bookmark satu website, dia akan kekalkan satu tag dalam browser tu. Tapi untuk yang ini, bila add to home screen, dia akan hantarkan bookmark tu ke home screen iPhone. Dan kebiasaannya juga dalam home screen iPhone tak ada benda lain melainkan hanya ikon-ikon application saja. So bila korang letakkan bookmark korang dekat dalam home screen tu, ibaratkan korang ada application tu dekat situ. Bijak tak dekat situ kan? Okay, so bila korang dah letakkan application bookmark Twitter tu dekat home screen, ibaratkan korang dah ada application Twitter dekat situ. So bila korang buka application Twitter dekat home screen tu, ibaratkan korang macam ada Twitter application yang korang download daripada App Store. Padahal tak, korang hanya ambil bookmark daripada Safari tu saja dan korang letakkan dekat home screen. Macam mana nak buktikan yang bahawa bila bookmark Twitter ni lagi menjimatkan storage daripada korang download application Twitter daripada App Store ni?
Okay, sebab macam aku mention tadi, application Twitter ni mungkin makan around 100 MB macam tu kan. Tapi untuk yang bookmark Safari Twitter punya ni, dia tak makan banyak sangat. Maybe around 3-5 MB, 3 ke 5 MB saja dalam storage tu. Sebab kenapa? Sebab untuk Twitter punya bookmark ni, dia hanya makan cache memory saja, buat cache saja. Sebab bila korang browse saja Twitter through those bookmark, dia akan makan storage lah sikit untuk dia nak loadkan dia punya images and any other texts and text dekat dalam tu. Okay, so bila korang keluar, bila korang exit application bookmark Twitter ni, dia akan clearkan cache, so tak ada memori yang akan tersimpan dalam storage iPhone korang. So macam tu je lah, dia macam trick dia, macam orang kata benda yang remeh-temeh tapi sebenarnya sedikit sebanyak dapat menyumbang juga untuk nak save storage kat iPhone korang, betul tak? Tapi kan, aku nak bagi tahu korang satu benda lah, actually dua benda sebenarnya. Okay, yang pertama adalah dia punya drawbacks dan juga benefits lah. Benefit dia seperti apa yang aku kata tadi, dia boleh save storage. Tapi dia punya drawback ni pula, beza dengan penggunaan application Twitter yang daripada App Store tu. Untuk application dekat App Store, korang boleh dapatkan notification dan juga new features lah based on update. Tapi problem untuk yang bookmark punya Twitter ni, problem dia adalah korang tak boleh dapatkan notification. Sebab ya, it's a bookmark kan, dia bukannya application tu sendiri. So korang mungkin sedikit sebanyak macam akan ada masalah sedikit lah tentang notification ni. Tapi macam aku menggunakan Twitter pun macam tak endahkan sangat tentang notification ni, tak ada masalah pun. Okay, so itu untuk notification. Lagi satu pula tentang dia punya features lah, macam tadi aku cakap, untuk yang application yang korang download ke App Store tu mungkin akan dapat new features and based on update. Tapi untuk yang bookmark punya Twitter ni mungkin akan ada features yang macam korang tak akan dapat. Itu je lah drawback dia, mungkin sikit je lah. Mungkin bagi orang macam diorang okey je, mungkin ada orang macam tak boleh benda macam ni kan. Tapi ikut tu pulang pada korang, kalau korang rasa benda tu okey, kalau tak okey, tak okey. Right, itu satu yang tadi aku nak cerita. Ada lagi satu yang aku nak cerita adalah benda ni bukan hanya khusus untuk Twitter punya application saja. Dia boleh dipakai untuk mana-mana website yang providekan mobile punya development. Sebagai contoh YouTube, sebagai contoh juga Instagram. Kalau korang buka browser Safari tu, korang visit instagram.com, dia akan keluar macam page Instagram macam tu kan. Dia lebih kurang macam tu jugalah. As long as benda tu boleh buka dalam bentuk mobile, korang boleh bookmark masuk dalam home screen iPhone dan korang boleh gunakan, ibaratkan macam korang download application tu daripada App Store. Sangat jimatkan storage dan sangat mudah. Okay, alright guys, video ni tak panjang pun, tutorial ni pun sangat mudah. So kenapa aku nak panjang-panjangkan video kan? Korang pun bukanlah tengok sampai hujung pun. Tapi aku harap sedikit sebanyak video ni dapat bantu korang lah, dan sedikit sebanyak beri manfaat. Jadi guys, kalau korang rasa video ni bantu korang, boleh bagi thumbs up dan jangan lupa untuk subscribe. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum.